besar sikit. Sama tak cantik gini. YouTube ah? Okay, how much? How much? So, ini hijrah. Berat eh? Mandi. Tapi memang dulu kita macam cakap itu makan nasi mandi. Mandi lah. Bang tahu? Apa ni dekat Singapura Penang. Dekat Singapura Penang. Kamera ni ke? Dah. Jom. Di Penang. Penang Island. Island. Tanjung ah. Tanjung. Lama saya tanya ah. Saya Tajam. Kalau lihat oh, masih beli ya? ada. Mana dia? Kat rumah Mak Jahat. Oh, wah baik. Rumah jahat. Kat Dulu mana? lah. Mana? Itu. Dari tuan, belakang. Ramai kopi. Yes, Okey, baik. Rumah jalan. Rumah jalan. Rumah saya member lah. Oh. Dia dah arwah dah. Arwah dah. Bilang kopi pernah roboh dah. Ya ke? Oh, roboh. Menantu dia yang apa tu yang Dah. Tak lah. Satu lagi, ayam. Ni nampak. Masih banyak sikit. Bang, mini ayam bang. Ayam bagi apa pak? Apa? Ada tu. Jam. هنا هو بيبيع ال 15 تمام؟ وين كم؟ علينا اي 65 يعني 4 كيلو 6 فكم حبه بيبيع باليوم بتقسمهم على ايش؟ على اساس مساحه اذا 5 ب 6 يعني رنجة 20 حبه فهمت ازاي؟ فانت بتشوف كم حبه هو بيبيع باليوم مثلا باع مثلا 50 حبه بياخذهم برنجة 20 مثلا 20 هم بيخشوا بالفلوس ما لهمش سعر عملت عندي كم حبه اللي تحسبه كله different between Saya lah. Ayam lagi bang? Ayam biasa bang? Buat crispy macam tu.
Dia datang tahu ni. Ya. Nasi tak, Bang? Nasi boleh lah nasi. Nasi boleh? Tadi RM5. Nasi putih tu. Ya, Bang? Ya. Bawal ada. Mari. Siap. Dah. Dia tak lari lagi kan. Kita boleh. Oh. Itu maju. Ni. Abang kami kan. Singgah lo kejam ni nasi goreng. Dah lalu. Tak mak. Ini baru besar sikit. Kamu tak cantik gini. Dia nak yang buat X 15 plus. Goreng kan? Udah RM8. Apa? Makan sini kira susah lah kan? Betul. Kalau kita makan.
kecil, kurang gula. Manis. Badung 2 kecil, kurang gula. Badung 2 kecil, kurang gula. Masih ayak. Masih ayak. 3 tidak 2 dah ni. Welcome. Tai kerente. Bagus sudah. Ayak tok. Metrai dulu. Apa? Welcome, Arab Sweet, kunafa, baklava. Kalau ayam saja berapa? RM5. Kalau tambah kurang, kurang RM12. Kalau campur Nah, Kak. Terima kasih. Sampai ya. Main nasi lebih bang. Semua nak ya? Anak. Boleh campur ni. Sadin. Sadin eh? Sadin eh? Berapa tu? RM3. RM3. Ha. Campur. Campur sadin dengan ni. Ya. Nak berapa ringgit? RM10 lah. Ambil RM10 lah. Ha? Lapan ni ada nak 9, 10 RM10 lah. RM10. Ha. Empat dengan 3 lah. 4 dengan 3. Apa? Lagi pun boleh ayam pun boleh. Ayam 3, saya 4. Ha. Empat lagi 3 ketupat.
Kacang dia pilih sambal nak? 12? Ini dia cakap Inggeris, penyanyi tadi. Baklava, cheese ada, krim ada. Baklava, bubur, rebus. Mana Salim? Hilang. Baklava dia. Abang ada berapa kedai? Ha? 7 masuk. Ya, ada. 650 lagi Sabtu tak. Alah. Shawarma. Ayam rempah dapat dengan nasi satu set. Satu set. Nak asam boy. Hai bang, hai bang, hai sir. Cawang sabang. Mai Siga. Kita dah kena viral lah. Mai Siga. Mai Siga bang. Viral bang. Dah kena viral lah bang. The rice, right? Deep extra.
potong. Dah. Dah nak apa ni YouTube. Ye. What blog you have? Ada? Yes. What name? Tiga boleh campur. Kalau macam ini ada bihun mi kutiau RM8. Kalau sup daging saja RM10. RM10 saja. Okey. Oh, masih nak pergi dah tu abang pilih ni. Sabar. لا فوق موقع والله. والله فوق موقع. والله ما خلصنا. خلاص مشكلة. مصرين اسمها. لا طالع ما كان معي سيارة ما يجي جوا في الموضوع لا عادي خلص انا خل ما ادري هاي يعني هلا هلا ما تكلم بعد بس انت بعت لي منطقه مو مطعم منطقه نزل فيها أنا اشتغلت بعد الوقت أنا جوجل بعد بالأسماء Masari.